Baik, kita mulakan hari ini surah Isra. Suratul Isra mulai daripada ayat 66. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbukum, Tuhan kamu. Allazi yang yujji ia menjalankan lakum bagi kamu al-fulka akan bahtera fil bahri di lautan Lita bertahu supaya kamu mencari min fadlihi daripada kurniaannya. Innahu sesungguhnya dia kana adalah ia bikum dengan kamu rahima amat pengasih. Simak semula. Rabbukumul ladzi yujzi lakumul fulka fil bahri litabtaghu min fadli. Tuhan kamu yang ia menjalankan bagi kamu akan bahtera di lautan supaya kamu cari daripada kurniaannya. Lihatlah lautan yang luas dilalui oleh bahtera-bahtera. Sekarang ini satu dunia. Artinya lautan itu juga sibuk. Seperti juga kita di jalan raya. Mereka punya laluan-laluan. Dan daripada jalan lautan inilah masing-masing negara membawa dagangan masing-masing untuk menjadi tukaran kepada negara-negara lain. Disitulah yang dikatakan min fadli, litabtaghu min fadli, supaya kamu mencari daripada kurniaannya. Disitulah timbulnya import ekspor. Dan barang-barang ini tidak boleh dibawa dengan melalui jalan udara, melainkan dengan jalan lautan. Jadi, jalan udara tidak mencukupi untuk membawa barang dagangan yang begitu banyak, besar-besar. Jadi, melainkan melalui jalan lautan. Inilah Allah jadikan lautan sebelah besar lautan supaya kamu dapat mencari kurnia daripadanya. Jalan daratan pun tak boleh mampu membawa barang dagangan yang begitu banyak. Tapi dengan jalan lautan, mereka membina kapal sebesar-besar kapal. Kadang hampir sebesar padang bola pun ada. Kerana apa? Untuk membawa barang-barang dagangan ini. Jadi, inilah kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala. Innahu kana bikum rahima. Sesungguhnya dia, yaitu Allah, adalah ia dengan kamu. Ia amat pengasih atau amat penyayang. Nak menunjukkan sayangnya Allah kepada kamu. Allah telah mempermudahkan lautan itu ditempuhi, dilalui, sehingga kamu sampai kepada destinasi yang dikendaki. Baik, sama lagi ayat seterusnya, wa iza dan apabila massakum telah menyentuh ia akan kamu
telah menyentuh ia akan kamu. Ad-durru oleh bahaya. Fil bahri di lautan. Dollah telah hilang ia. Man orang yang. Tada'una kamu seru. Illa melainkan. Iyahu akannya. Melainkan akannya. Falamma maka manakala. Najakum telah ia selamatkan akan kamu. Telah ia selamatkan akan kamu ilal barri ke daratan. A'radtum telah berpaling kamu. Wakana dan adalah al-insan manusia kafuro amat kufur. Saya semula ayat 67. Wa iza massakumud durru fil bahri. Dan apabila telah menyentuh ia akan kamu oleh bahaya di lautan. Terkadang ada masa aman. Ya. Terkadang ada masa huru-hara. Kerana apa? Ya, cuaca tidak mengizinkan. Sehingga ribut, taupan melanda. Dan kapal yang berlayar ni hampir-hampirlah nak terbalik. Nak tenggelam. Pada masa itu, orang yang dalam kapal dah huru-hara. Pada masa itu tahu tak? Diterangkanlah meni dolla man tada'una illa iyahu. Telah hilang ia orang yang kamu seru, melainkan akannya. Maknanya, yang selama ini mereka mempersekutukan Allah, dia tidak pernah menyembah Allah, melainkan dia menyeru Isa. Mereka menyeru berhala, nama-nama berhala mereka. Pada masa itu, bila terjadi hal ini, mereka lupa kepada Isa, kepada nama-nama berhala yang mereka selalu serukan. Melainkan pada masa itu, illa iyahu. Melainkan akannya. Mana akannya kepadanya, iaitu kepada Allah. Pada masa itu hanya ingat hanya Allah saja. Ya. Oh my God, oh my God. Ya, ingat Allah. Tak ada ingat pun. Ya. Berhala-berhala yang mereka selama ini mereka seru. Mereka lupa, hilang daripada fikiran mereka dalam saat bila terjadi huru-hara di lautan ini. Mereka hanya ingat Allah. Baik. Falamma najjakum ilal barri. Maka manakala telah ia selamatkan akan kamu ke daratan. A'radtum. Telah berpaling kamu. Bila dah selamat sampai ke daratan, mereka lupa semasa di lautan mereka nak tenggelam. Mereka tak menyeru pun berhala-berhala mereka. Tak menyeru pun Isa. Tapi, bila dah sampai daratan mereka lupa. Lupa hal itu. Dan mereka buat macam biasa lagi. Ya, kalau ke berhala lah. Sembahlah berhala. Ya, mana yang menyembah Isa, dia sembahlah Isa. Dia serulah Isa. Inilah yang dikatakan dalam ayat ini. Ya.
Wa kanal insanu kafura. Dan adalah manusia amat kufur. Dia lupa kufur kepada nikmat Allah Ta'ala yang Allah telah selamatkan dia. Ya, jadi nampaklah dia manusia, macam mana sifat manusia. Ya, ketika sesak mereka ingat Allah. Bila dia dah lapang, dah senang, dia lupa ya Allah. Baik, ya, dalam ayat ini ada dua perkataan. Satu, bahari. Bahari itu maknanya bahari itu lautan. Satu lagi perkataan bari. Bari itu daratan. Ya. Satu, ya, bahari. Satu, bari. Kan hampir bunyinya macam tu. Yang kita tambah lagi satu lagi untuk membiasakan, satu lagi nahri. Nahri itu sungai. Nahri itu zamannya anhar. Ya. Jadi kalau sungai nahri. Jadi ada tiga. Pertama bahri, kedua bari, yang ketiga nahri. Nahri sungai. Ya. Dan tambah satu lagi, ya, jawi. Ya. Jawi itu makna udara, di udara. Jawi. Fil jawi contohnya. Ya, di udara. Jim waw. Ya. Fil jawi. Ya. Bunyi hampir-hampir dekat sama. Bahri, bari, nahri, jawi. Baik, kita sambung lagi. Apa amintum? Maka apakah telah merasa aman kamu? Maka apakah telah merasa aman kamu? Bahawa yahsifa, ia benamkan, bikum, akan kamu. Ia benamkan akan kamu. Janibal bari, sebagian daratan. Janibal bari, atau bari itu daratan. Jadi ya, sebagian daratan. Atau yursila, ia kirimkan. Alaikum, atas kamu. Hasiba, batu panas. Suma, kemudian la tajidu, tidak kamu dapati, lakum, bagi kamu, wakila, pelindung. Saya masuk mula. Apa amintum ayyah sifa bikum janibal barri? Maka apakah telah merasa aman kamu bahawa ia benamkan akan kamu, ia di sebahagian daratan. Aur yursila alaikum hasiba, atau ia kirimkan atas kamu batu panas. Mengikut tafsirannya, batu panas seperti yang diturunkan kepada kaum Lut. Ya. Apakah kamu merasa aman? Ya, kalau Allah benamkan kamu di daratan, tiba-tiba jerlus. Ya. Rumah ataupun kawasan kamu jerlus, terbenam, terus tertimbus dalam tanah, seperti Korun. Ataupun hujan batu panas. Ya, kemana nak lari? Keadaan yang begitu panas, seperti yang diturunkan kepada kaum Lut. Adakah kamu merasa aman? Ya.
Bukan maknanya ya, musibah itu mestinya di laut, mestinya di udara, ya di daratan juga boleh berlaku musibah. Duduk atas gunung pun boleh berlaku musibah. Ya. Kalau Allah Ta'ala mau menurunkan. La summa la tajidu lakum wakilah. Kemudian tidak kamu dapati bagi kamu wakilah, pelindung. Pada masa itu siapa nak jadi pelindung? Ya. Banjir di mana-mana pun. Ya, kuasa mana yang boleh melindungi? Ya, tak ada. Yang melainkan yang manusia akan menerima hakikat itu. Baik, sama lagi ayat yang ke-69. Atau apakah? Amintum, telah merasa aman kamu. An bahawa yu'idukum, ia kembalikan akan kamu. Ia kembalikan akan kamu bihi padanya. Padanya itu maknanya pada lautan. Ya. Tarotan ukhra, kali yang lain. Bayur sila, lalu ia kirimkan. Alaikum, lalu ia kirimkan alaikum atas kamu. Qasifah, yang sangat keras. Minarih, daripada angin. Fayughrikokum, lalu ia menenggelamkan akan kamu. Bima, dengan sebab apa yang kafartum, telah kufur kamu. Summa, kemudian, la tajidu, tidak kamu dapati, lakum, bagi kamu, alaina, atas kami, bihi, dengannya, tabi'ah, seorang pembantu. Baik, sama semula ya. Am amintum ayyu'idakum fihi taratan ukhra. Maka apakah telah merasa aman kamu bahawa ia kembalikan akan kamu padanya kali yang lain. Fayursila alaikum qasifah, lalu ia kirimkan atas kamu qasifah, yang sangat keras, minarrih, daripada angin. Ya, pendek kata angin yang sangat keras. Ya. Atau dikatakan sebagai taufan. Fayughrikokum, lalu ia menenggelamkan akan kamu. Kamu pun tenggelam. Bima kafartum, dengan sebab telah kufur kamu, dengan sebab apa yang telah kufur kamu. Suma, kemudian, la tajidu, tidak kamu dapati, lakum, bagi kamu, alaina bihi, tidak kamu dapati bagi kamu atas kami dengannya, tabi'ah, seorang pembantu. Mana bila berlaku macam tu, kamu tidak akan dapati seorang pembantu pun
yang akan membantu kamu menyelamatkan daripada bahaya itu. Baik, maksud ayat ini, mereka yang belayar, pelayaran yang pertama, ya, ketika ditimpa musibah, mereka ingat Allah ketika itu. Bila dah sampai daratan, mereka melupai Allah. Tapi Allah ingatkan, ya, apakah kamu merasa aman? Kali yang kedua pula. Kadang orang belayar ni, bukan waktu itu saja. Ya, terkadang dia akan berulang. Apalagi sudah menjadi pekerjaan dia. Memang dia kerjanya hanya belayar saja. Sudah tentu berulang kali. Jadi, apakah yang kali kedua itu kamu merasa selamat kalau Allah nak kirimkan angin yang keras lagi daripada sebelumnya? Pada masa itu Allah tenggelamkan kapal kamu. Ya, sebab kamu telah kufur. Pada masa itu siapa nak jadi penolong kamu kalau tidak kami? Itu peringatan. Ya. Jadi pertama kali kamu selamat. Adakah kedua kali, ya, kamu boleh selamat seperti itu juga? Jadi ayat ini sebagai satu peringatan. Ya. Mana ia kembalikan kamu padanya kali yang lain. Mana ada lain kali pun kamu akan berjalan lagi. Ya. Baik, sama lagi, ya. Ayat yang ke-70. Walaqad, dan demi sesungguhnya, karomna, telah kami muliakan, Bani Adam, akan Bani Adam. Wa hamalnahum, dan telah kami bawa akan mereka. Dan telah kami bawa akan mereka. Fil barri, di daratan. Wal bahri, dan lautan. Wa razaqnahum, dan telah kami rezekikan akan mereka. Dan telah kami rezekikan akan mereka. Minat thayyib, daripada yang baik-baik. Wa faddalnahum, dan telah kami lebihkan akan mereka. Dan telah kami lebihkan akan mereka. Ala kathir, atas kebanyakan. Mimman, daripada orang yang khalaqna, telah kami ciptakan. Telah kami ciptakan. Tafdila, sebenar-benar kelebihan. Baik, saya masuk mula. Walaqad karramna Bani Adam, dan demi sungguhnya telah kami memuliakan akan Bani Adam. Mana keturunan Adam. Ya. Disebut sebagai Bani. Ya, Bani Adam. Mana keturunan, ya, kepada Adam. Iaitu bangsa manusia. Al-insan, ya, manusia. Wa hamalnahum fil barri wal bahri, dan telah kami bawakan atau telah kami angkut akan mereka
di daratan dan di lautan. Cuba perhatikan, baik di daratan, baik di lautan, dikuasai oleh manusia. Manusia punya akal. Di darat, boleh dijadikan laluan. Bukan di darat saja, lautan juga boleh dijadikan laluan. Dijadikan sebagai pengangkutan di daratan. Kita tambah lagi, di udara, manusia juga menguasai. Dijadikan laluan juga. Adanya kapal terbang membawa mengangkut manusia atau barang ke sana kemari. Jadi, inilah kemuliaan Bani Adam. Ya, Allah telah muliakan Bani Adam. Sehingga daratan dan lautan dan juga udara dapat dipergunakan untuk pengangkutan perjalanan mereka. Bukan itu saja, wa razaqnahum minat thayyibat, dan telah kami rezekikan akan mereka daripada yang baik-baik. Maknanya, manusia kalau dibandingkan dengan binatang, maka kita lihat binatang memakan apa saja, dan tidak dimasak pun. Dan manusia makan benda-benda yang masak, buah-buahan yang sudah ranum atau sudah masak, dan begitu juga makanan-makanan lain dimasak. Jadi makanan buat manusia ni adalah makanan yang baik-baik. Rezeki yang Allah berikan cukup baik buat manusia, dibandingkan dengan makhluk yang lain. Wa faddalnahum, dan telah kami lebihkan akan mereka, ini Bani Adam, ala kathirin, atas kebanyakan, mimma khalaqna tafdila, daripada orang yang telah kami ciptakan sebenar-benar kelebihan. Nak menunjukkan bahawa, tengok, Allah pertama muliakan anak Adam. Yang kedua, Allah telah memberikan kelebihan. Anak Adam ni lebih daripada bangsa-bangsa lain yang Allah ciptakan. Baik, kita buat perbandingan antara malaikat dengan manusia. Malaikat mempunyai sayap 2, 3 dan 4. Diterangkan dalam Quran. Dia punya sayap. Adakah manusia ada sayap? Manusia tak ada sayap. Tapi akal manusia boleh terbang. Boleh terbang jauh. Jadi ini nak menunjukkan kelebihan kepada manusia. Tanpa sayap, manusia boleh mencipta, boleh menerbangkan bukan hanya seorang, tetapi satu pesawat ni sampai beratus-ratus manusia boleh diterbangkan dengan barang-barangnya sekali. Itulah kelebihan. Kalau dikatakan bangsa jin diciptakan dalam keadaan yang buruk, mana dia tidak seindah, tak cantik seperti manusia. Ini ciptaan bangsa jin. Ciptaannya buruk. Dia bukan jenis seperti manusia. Sebab itu Allah lebihkan manusia daripada jin. Dan manusia tidak perlu melihat jin. Kalau melihat jin, manusia tak boleh nak bekerja. Sudah tentu bila melihat jin mungkin menyeramkan mukanya, langsung tidak sanggup untuk kerja. Tapi kita kena ingat bahawa dia adalah makhluk Allah sama dengan kita. Dia juga perlu makan dan minum. Jadi jin ini mereka makan, mereka juga minum. Hanya beza makanan dan minuman dengan kita, tapi hakikatnya
dia makan dan minum seperti juga manusia. Oleh itu, ya, hanya keciptaan dia ya buruk. Ya. Sebab itu kita tidak perlu nak melihat dia. Terkadang tempat-tempat jin ini juga dikuasai oleh manusia. Jin ini ada di dunia, tapi terkadang manusia teroka tempat dia pun diteroka. Ya. Begitulah Allah telah muliakan yang dikatakan bangsa Bani Adam ini. Sebab itu, ya hendaklah bersyukur kerana ya kita diciptakan oleh Allah Ta'ala ya sebaik-baik kelebihan ya, daripada makhluk lain. Ya. Ini dalilnya. Walaqad karamna Bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri warzaqnahum minat thayyibat wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Inilah kelebihan manusia. Ya. Allah telah lebihkan. Baik, sambung ayat yang ke-71 pula. Yauma, pada hari. Nada'u, kami seru. Kulla unas, tiap-tiap manusia. Tiap-tiap manusia. Bi imamihim, dengan imam mereka. Dengan imam mereka. Bracket pemimpin. Paman, maka barang siapa utia telah diberikan ia kita bahu akan kitabnya biyamini dengan tangan kanannya wa ulaika, maka orang-orang itu yaqra'una, mereka membaca kitabahu akan kitab mereka wala, dan tidak yuzlamuna, mereka dizalimi fatilah, sedikit pun. Baik. Yauma nad'u kullu unasin bi imamih, pada hari kami seru akan tiap-tiap manusia dengan imam mereka. Imam ni ialah pemimpin. Boleh yang dimasukkan buat catatan. Yang dimasukkan pemimpin ni ialah Nabi. Ya? Nabi mereka. Jadi manusia besok ya, akan mengikut ya, Nabi-Nabi mereka. Setelah lahir Nabi SAW, maka ya, di bawah kenabian Muhammad SAW, ya, Nabi SAW, ya, maka semuanya adalah umatnya. Sampai akhir zaman ni bukan umat Isa atau umat Musa, tapi sampai akhir zaman ni dah dikirakan sebagai umat Muhammad. Jadi besok ya, masing-masing mereka akan mengikuti ya, nabi-nabi mereka. Kalau golongan Musa, maka mereka akan, kalau umat Musa, mereka akan ya, mengikut Nabi Musa. Jadi kita Nabi Muhammad, maka
kita ikut Nabi Muhammad. Ya, jadi masing-masing kelompok-kelompok ni dengan barisan yang dikepalai sebagai imam, iaitu Nabi-Nabi, mereka menjadi ketua ya di hadapan. Ya. Waktu pembarisan di mahsyar. Faman utiya kitabahu biyamini, maka barang siapa telah diberikan ia akan kitabnya di tangan kanannya. Maknanya masing-masing besok akan menerima kitab. Ya. Kitab ini berupa kitab kebahagiaan. Ya. Kalau seandainya diberikan dengan tangan kanannya, mereka golongan su'ada. Su'ada ni adalah orang-orang yang bahagia. Beruntunglah ya kalau diberikan kitab itu ya dengan tangan kanannya. Ya. Nah, diterima dengan tangan kanannya. Maknanya beruntunglah. Faulaika yaqra'una kitabahu. Maka orang-orang itu mereka membaca akan kitab mereka. Wala yuzlamuna, dan tidak mereka dizalimi. Fatila sedikit pun. Ya. Mana kitab ini? Ya, kitab amal. Nah, kena faham. Kitab yang diberikan ini adalah kitab amal. Jadi kalau kita ikutkan logik kita lah. Ya. Kalau kita punya diary. Kalau kita umur 16 tahun dah ada diary. Kalau sampai umur 70 tahun, berapa banyak diary yang kita simpan menceritakan perjalanan kita. Itu pun ya hanya yang penting-penting dia dicatat, ya, bukan keseluruhan. Tapi kitab amal ni, ya, keseluruhan amal kita. Bayangkan daripada akil balik, dicatat amal kita sampailah kita menemui ajal kita. Ya, agaknya berapa banyak kitab ni yang nak dipikul, ya, yang nak dibawa. Jadi sudah tentu ikut logik kita, tak terbawa banyaknya kitab, kan? Jadi kita pun tak terfikir sampai ke peringkat ini. Kita hidup pada zaman ini, ya. Kitab ini hanya satu sebutan saja. Zaman moden ni, ya, dengan satu chip saja boleh menyimpan data ya beribu-ribu kitab di dalamnya. Ya. Jadi kita pelik juga, kan? Jadi contoh handphone kita boleh masukkan ya Al-Quran. Satu kitab Al-Quran ada dalam handphone kita. Ya. Belum lagi ya berbagai-bagai dokumen dalam kita punya ya, handphone atau kita punya laptop sekalipun. Okay. Banyak data-data dalam tu, padahal hanya sekeping. Jadi bila kita fikirkan hal ini, maka ya tidak hairanlah besok kitab hanya satu chip saja diberikan kepada kita, itulah kitab amal. Ya. Dan ya kita boleh lihat macam mana kita kat dunia ni kita masukkan kita punya ya chip ni ke data kita pun boleh lihat. Ya. Macam itulah. Ya. Tapi Allah Ta'ala lebih daripada itu, sebab ini ilmu. Ya, ilmu daripada Allah yang diberikan kepada manusia, dan memperlihatkan ilmu Allah Ta'ala. Ya. Nah, jadi artinya ilmu Allah lebih daripada itu. Nah, jadi tidak heranlah kalau dikatakan ya kitab hanya sebutan saja kitab. Ya. Hakikatnya ia mungkin hanya satu keping saja atau satu chip saja. Ya. Baik, ya. Siapa yang diberikan dia dengan tangan kanannya, pada masa itu dia akan baca kitab mereka dan mereka tidak akan dianiaya sedikit pun. Artinya bahagialah kepada yang menerima kitab itu dari tangan kanan.
Baik, sama lagi ayat 32. Waman dan barang siapa. Kana adalah ia. Fi hazihi pada ini. Dalam bracket dunia. A'ma buta. Wahuwa maka dia. Fil akhirah di akhirat. A'ma lebih buta. Wa adallu dan lebih sesat. As-sabil jalan. Tak ada asih. Sabilah jalan. Wa man kana fi hazi a'ma. Wa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Allah katakan. Dan barang siapa adalah ia di ini, mana di ini, di dunia ini, buta, maka dia di akhirat lebih buta dan lebih sesat jalannya. Kalau di dunia dia buat buta, tak mau melihat kebenaran yang dibawa oleh Rasul, tak mau melihat kebenaran dalam Al-Quran, membutakan dirinya daripada melihat kebenaran itu, maka di akhirat besok mereka lebih buta dan lebih sesat atau jauh jalan untuk melihat syurga. Jauh sekali nak dapat melihat syurga. Ialah sesat. Itu dikatakan sesat jalannya. Sebab itu, di dunia kita jangan membutakan diri. Sebab dengan membutakan diri tanpa menerima kebenaran yang dibawa oleh Rasul, maka di akhirat besok kita lebih teruk daripada itu. Baik, sama lagi. Ayat selanjutnya. Wa'in. Dan bahawasanya. Dan bahawasanya. Kadu hampir-hampirlah mereka. Kadu ini pada perkataan kada. Kada hampir-hampirlah ia. Kadu hampir-hampirlah mereka. Macam kana, kanu. Sama tu. Kana, kanu. Ni kada, kadu. Layaf tinunaka. Sungguh mereka memfitnah. Sungguh mereka memfitnah akan engkau. Sungguh mereka memfitnah akan engkau. Anillazi. Dari yang auhayna telah kami wahyukan. Ilaika kepada engkau. Litaftariyah. Supaya engkau ada-adakan. Alaina atas kami. Wairahu selainnya. Waizan. Dan di waktu itu. Lattahozuka. Nescaya. Mereka akan jadikan. Akan engkau.
dan nescaya mereka akan jadikan akan engkau khalilah sebagai teman. Ayat 74. Walaulah dan jikalau tidak, bahawa sabatnaka telah kami tetapkan akan engkau. Telah kami tetapkan akan engkau. Lakot, demi sesungguhnya. Kita, hampir-hampirlah engkau. Kita ni berdaya kadu tadi ya, kadu, kada, kadu, kita. Ya. Hampir-hampirlah engkau. Tarkanu, engkau cenderung. Ilaihim, kepada mereka. Syai'an, sedikit. Syai'an, sesuatu. Qalila, sedikit. Ayat 75. Izan, di waktu itu, izan, di waktu itu, la'azaknaka, nescaya telah kami rasakan akan engkau. Telah kami rasakan akan engkau. Di'fal hayat, gandaan seksa di'fa tu gandaan seksa al-hayati, kehidupan, bracket dunia. Wadi'fa, dan gandaan seksa al-mamat, mati. Summa, kemudian, la tajidulaka, la tajidu, tidak engkau dapati, laka, bagi engkau, alaina, atas kami, nasiro, penolong. Baik ya, saya masuk mula. Ayat yang ke-72. Wa man kana fi hazi, bukan itu dah ayat 73. Wa in kadu la yaftinunaka 'anil ladzi auhayna ilaika. Dan bahwasanya hampir-hampirlah mereka, sungguh mereka memfitnah akan engkau dari yang telah kami wahyukan ilaika, kepada engkau. Litaftari alaina ghairah, supaya engkau ada-adakan ya atas kami selainnya. Waizan, dan di waktu itu, latakhazuka khalila, nescaya mereka jadikan akan engkau sebagai teman. Maknanya, ya mereka menyuruh Nabi mengubah apa yang diwahyukan kepadanya, mengikut kehendak mereka. Kalau Nabi mau, mereka baru jadikan Nabi sebagai kawan atau teman rapat.
Ya. Itu kehendak mereka. Walaulah an sabatnaka laqad kita. Dan jikalau tidak, bahawa kami telah tetapkan akan engkau. Demi sungguhnya. Oh, di sini laqad tu bukan demi sungguhnya, kena letak nescaya ya, nescaya. Nescaya sungguh. Macam tu. Walaulah an sabatnaka laqad kita tarkanu ilaihim syai'an qalila. Dan jikalau tidak, bahawa telah kami tetapkan akan engkau, nescaya sungguh hampir-hampir engkau cenderung kepada mereka sesuatu sedikit. Maksudnya, kalau Allah tidak tetapkan hati Nabi ya kepada kebenaran yang Allah telah wahyukan kepadanya, nescaya Nabi juga boleh terikut-ikut ya ke kehendak mereka sedikit. Ya. Tetapi Allah teguhkan Nabi dengan kebenaran itu. Ya. Izan di waktu itu, la azaknaka dhifal hayati wa dhifal mamat. Dan di waktu itu nescaya ya, kami rasakan akan engkau gandaan seksa ya di dunia, kehidupan dunia, wa dhifal mamat, dan gandaan seksa ya ketika mati. Ya. Artinya, kalau Nabi ikut juga cenderung kepada mereka, ya ikut mereka bukan ikut kebenaran yang Allah turunkan, jawabnya Allah akan rasakan seksaan berganda di dunia dan seksaan berganda sesudah mati. Summa la tajidu laka alaina nasira. Kemudian tidak engkau dapati bagi engkau atas kami penolong. Mana engkau tidak akan dapati penolong selain daripada kami. Jadi Allah memberi peringatan juga kepada Nabi. Kalau Nabi cenderung kepada mereka, Nabi akan menerima seksaan berganda di dunia dan di akhirat. Itu maksudnya. Dan tidak ada siapa yang boleh menolong ketika itu. Inilah surah Isra yang kita baca sampai ayat ke-7.